Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, ustaz. Alhamdulillah, apa khabar? Semoga sihatlah. Alhamdulillah, sihat. Alhamdulillah. Okey, insyaAllah okay, uh, insya-Allah uh, kita akan uh, Terima pertama sekali syukur kepada Allah Subhanahu taala, Allah berikan uh, kesempatan untuk saya dan tuan-tuan hmm. untuk sama-sama kita meneruskan uh, pembacaan Uh, kitab ataupun perbincangan kitab Al-Manarul Munif karangan uh, Al-Imam Ibn uh, Qayyim Al-Jauziyah rahimahullah taala insyaallah mudah-mudahan uh, perbincangan kita ataupun uh, kelas kita ini diberkati dirahmati oleh Allah Subhanahu taala dan dikirakan sebagai amal ibadat si Tuhan dan semoga perbincangan kita ini memberi manfaat kepada perkembangan ilmu kita insyaallah jadi ada yang tak sabar-sabar ya? Uh, nak menunggu perbincangan ilmu hadis eh? sebab ilmu hadis ni dia ada kedudukan yang <coughs> tersendiri dalam cabang-cabang eh, ilmu Islam ya uh, ramai orang yang maknanya para ulama berjuang berjihad dalam dalam ilmu jadi hari ini kita belajar balik kita belajar balik uh, apa yang telah ditinggalkan khazanah yang telah ditinggalkan oleh para ulama kita nah no? jadi insyaallah tazkilan uh, kita sambung nah no? perbincangan <coughs> Uh, kitab kita ni sekejap saya buka Al-Manarul eh? ok uh, pembincangan kitab kita ni bermula, uh, kita kali ni kita mula pada <coughs> buka surat uh, 14 eh, kalau kalau dalam pembesaran ni uh, iaitu ya, poin yang ke-27 hadis yang ke-27 iaitu damu afrata ahabu ilallahi min dami saudawain uh, nah? Baik, maknanya hadis ni kalau kita perhati hadis ni tuan-tuan, ya. Kita masih lagi pada bab uh, tentang tentang kelebihan-kelebihan uh, bersiwa, uh, bersiwak, kelebihan-kelebihan bersiwak. Maka faham kita bahawa Al-Imam Ibn Qayl Mujawzi al rahimatullah alai uh, dia menggunakan pendekatan uh, pendekatan ialah uh, dia menyebut tentang perkara-perkara yang Uh, hadis yang bermasalah kemudian dia, dia sebut tentang sebab-sebab dia uh, kemudian barulah dia menceritakan tentang hadis-hadis yang sahih. Dia datangkan hadis yang sahih. Ini kaedah yang digunakan oleh Imam Ibnu Qayyim Al kita Al-Manarul Munir. Bukan dia tinggal macam tu saja. Dia datangkan riwayat dan maknanya ambil yang sahih ni, tinggalkan yang lemah, ambil yang sahih. Banyak lagi yang sahih kenapa pi ambil yang yang lemah. Uh, macam tu maksud dia. Baik, tuan-tuan tengok nah. Uh, hadis yang ke-27 ya uh, hal ini juga seperti hadis yang terdapat dalam musnad uh, musnad di sini merujuk kepada musnad Imam Ahmad ya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda damu afra ahabbu ila Allah min dami saudawain termasuk sesungguhnya darah seekor sembelihan yang putih bulunya lebih dikasihi Allah daripada darah dua ekor sembelihan yang hitam bulunya iaitu untuk tujuh korban Nah, baik, kita tengok, tengok syarahan dia bab. Demikian juga menyembelih seekor kambing pada hari raya Aidil Adha lebih disukai Allah daripada bersedekah dengan harta yang jumlahnya berkali ganda daripada seekor kambing. Walaupun pahala sedekah boleh jadi lebih banyak. Demikian juga membaca surah dengan tadabbur, penuh penghayatan, khusyuk dan berusaha memahami maknanya lebih disukai Allah berbanding membaca sehingga habis dengan cepat meskipun pahala pembaca seluruh Al-Quran. Ya, pahala membaca seluruh Al-Quran lebih banyak. Ha, jadi, di sini kita kata pembahasan berkaitan dengan ha, khilaf afdal. Ha, yang mana satu lebih afdal. Maka agama ajar kepada kita bahawa mana-mana Nas yang menceritakan tentang kelebihan-kelebihan tertentu tetapi amal tu nampak macam sedikit ya. Tetapi Nas menceritakan tersebut, amalan tersebut ialah Uh, pahala yang berlipat kali ganda uh, jadi agama ajak kat kita ni okey sesuatu amal ibadat ya, kalaulah amal ibadat tu nampak macam kita kata uh, mudah saja buat, tapi pahala banyak itu yang dirakamkan dalam Al-Quran ya, tak semestinya <tuh> amalan yang kita buat tu banyak, tetapi uh, kita kata dan kita kata bahawa hak buat sikit tu, tapi ada dalil yang menceritakan kelebihan-kelebihan tertentu itu ha, ha, melebihi kita kata bahawa amalan yang yang kawan tu buat banyak tadi ni maknanya saya dah sebut bahawa sesuatu amal ibadat tersebut kita kena melihat kepada dalil Al-Quran dan hadis menceritakan kelebihan tertentu walaupun dari sudut pandangan sisi kita nampak macam ringan ha, tapi di sisi Allah SWT berat seperti mana Imam Ibnu Jauzi datangkan satu perbahasan sembelihan kambing seekor kambing di hari hari raya Adil Adha berbanding dengan sebelum tu ataupun selepas. Ha, dia sembelih berpuluh-puluh ekor kambing tak sama kedudukannya pahalanya di sisi Allah Subhanahu taala. jadi maknanya poin kita di sini bahawa nak tahu benda ni hebat tak hebat kena tengok apa yang Allah dan Rasul sebut. Uh, dia tak boleh tengok semakin seperti mana ahli Imam Ibn Jauzi kan dia pernah kritik ahli-ahli uh, sufi pada zaman dia satu hari Ibn Al Aqil saya teringat satu cerita Ibn Al Aqil dia dia datang uh, apa dia untuk melaksanakan salat kemudian dia ambil ayat semayang bila dia ambil ayat semayang dia buka ayat semayang maksudnya air yang dia guna untuk ambil ruduk tu sikit ya sikit tetapi ahli-ahli sufi pada zaman dia gelak terbahak-bahak apabila melihat Ibnu Aqil yang melakukan hal tersebut. Ibnu orang Sufi mengatakan bahawa ah, ini bagaimana kamu nak berjumpa Allah tapi kamu menggunakan berwuduk dalam keadaan ambil air yang sedikit. Ah, nah. Maknanya tentang sekilan, ini cara pandang ahli sufi yang tidak ada ilmu. Dia ingat semakin banyak dia guna air tersebut, maka semakin bersihlah ha, tubuh badan dia ataupun wuduk dia sempurna lah wuduk. Sebenarnya ia ditipu oleh syaitan. Sedikit di situ bukan merujuk kepada apa ialah jimat dan hal itu ditunjuk oleh Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Nabi ayat ambil air wuduk ataupun Nabi ayat, ambil air ambil air sembahyang pun tak banyak. Ahli sufi semakin banyak ayat tersebut semakin bersihlah dia. Itu sisi pandang dia. Bukan sisi pandang Al-Quran dan Sunnah. You Kenapa? Know? Ha, baik, tuan-tuan sekalian. Kemudian tuan-tuan tengok wa kadzalika dalam kitab kita asal ni wa kadzalika salatu raka'ataini yuqbalu al-'abd fi hima 'ala Allah ta'ala bi qalbihi wa jawarihi wa yufarriqu qalbihi kulluhu Allah ta'ala fi hima ya kita tengok terjemahan dia ya. demikian juga dua dua rakaat yang dilakukan seseorang dengan menghadap jiwa dan jasadnya kepada Allah hati betul-betul dicurahkan keseluruhannya untuk mengingati Allah subhanahu wa ta'ala tentu lebih disukai Allah berbanding dengan 200 rakaat eh? yang tidak ada perkara-perkara tertentu. Ha, nah. Ha, sebab tu tuan-tuan sekalian, amal ibadat ni kita nak tengok yang mana yang paling terbaik. Ulamak ajarkan kita bukan melihat kepada kuantiti. Sebab hari ini tuan-tuan sekalian, ramai orang yang silap faham. Apabila melihat kepada amal ibadat seseorang itu, semakin banyak amal ibadat dia tanpa penghayatan dan kualiti maka semakin baiklah semakin banyaklah pahala dia walaupun secara asasnya betul tetapi agama ajar kepada kita bahawa yang lebih terbaik yang lebih afdal ialah amalan yang berkualiti dan konsisten istiqamah lebih baik berbanding dengan amalan yang banyak tapi tidak istiqamah dan juga tidak konsisten ataupun kita kata tidak berkualiti ya you kan know? sebab tu, al-imam asy-syibli al saya tanya, eh? Al-Imam Al-Shibli, dia pernah menyebut dalam uh, kitab Lata'iful Ma'arif, karangan Al-Imam Ibn, Rajab Al-Hambali, rahimahullahu ta'ala. Ya, imam Al-Shibli mengatakan bahawa satu hari uh, apabila masuknya bulan Rejab ataupun bulan Sya'ban, ya, ada orang tanya kepada Al imam Al-Shibli. Orang tanya dia, bulan manakah yang lebih utama? Bulan Rejab ke bulan Sya'ban? Uh, nah? Aa, ada orang tanya dekat Imam Syibli. Kemudian Imam Syibli kata apa? Jadilah rabbaniyin dan janganlah jadi Syabaniyin. Ha. Imam Syibli kata jadilah golongan rabbaniyin itu merujuk kepada buat amal ibadat kerana Allah bukan kira waktu-waktu tertentu saja. Istiqomah maksudnya. Rabbaniyin kata Imam Syibli merujuk kepada orang yang rajin ibadat pada setiap bulan sepanjang tahun. Dan hal ini kata Imam Rajab bin Rajab Al-Hambali mengatakan bahawa mereka yang konsisten dalam melakukan ibadat bukannya banyak kemudian tinggal terus. Orang pun tak ajak macam tu. Bahkan uh, Aisyah pernah ditanya oleh sahabat berkaitan dengan amal ibadat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aisyah kata bah ini riwayat daripada Bukhari. La kana 'amaluhu dimatan. Aisyah kata Nabi ini tidak mengkhususkan waktu-waktu tertentu untuk beramal baginda beramal dengan amalan yang istiqamah. Ha, ah, nah? ha, ah, amalan ah, ada orang kata, Ustaz bolehlah dia Nabi kita ni biasa je. Dia bukan kira Nabi apa. Petunjuk yang terbaik, khairul huda Hadi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebaik baik petunjuk adalah petunjuk yang datang daripada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Sedikit disusut pandang kita tetapi tinggi nilainya si Allah dan paling terbaik kita ikut Nabi. Itu sekedar. Sebab tu para ulama salaf apabila menyebut hal ini ini disebut dalam kitab apa dia uh, ulama salaf pernah mengungkapkan satu ungkapan ini disebut dalam tafsir Ibn Kathir. Eh? Uh, ada seorang ulama salaf mengatakan bahawa min thawabil hasanatil al hasanatu ba'daha wa min jazai sayyati al ba'daha. Kata ulama salaf di antara balasan kebaikan adalah kebaikan selanjutnya. Maknanya tanda Allah balas. Kita kata bahawa maknanya tanda amalan tersebut diterima oleh Allah. Semakin dia buat amal ibadat, semakin berterusan amal ibadat dia. Nah, bukannya bila dia buat amalan ibadat kemudian dia terhenti macam tu. Dia buat banyak, lepas tu berhenti. Ha, itu bukan dia diajur, dianjurkan oleh agama. Imam Ibn Rajab apabila membahaskan ucapan salaf ini Beliau mengatakan bahawa balasan dari amalan kebaikan adalah amalan kebaikan selalunya mana konsisten. Ya, ahabbu amali ila Allah Taala adwa muha wa in qalla. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam amalan yang paling dicintai oleh Allah ialah amalan yang konsisten walaupun sedikit. Ini disebut oleh Aisyah juga. Ya, nah? adwa muha adwa wa in qalla. Amalan yang menjadi rutin. Nah, walaupun amalan tersebut sedikit. Ha, ini datang tuan sekilan. Ha, jadi kadang-kadang uh, sisi pandang orang yang silap memahami dalam konteks agama ini kadang-kadang kita silap. Dia pulun tapi baca Quran pun kita kata ni nak masuk Ramadan ni. Mana lebih afdal di antara tadabur Al-Quran ke ataupun nak digan bagi perhabis uh, Quran tu. Dua tiga kali dia kata. Kita tengok tu tuan sekilan. Apabila para ulama membahaskan tentang tadabur ni. Nah, ialah mereka Uh, apa dia uh, disebut dalam Al-Quran sebenarnya dalam dalil Al-Quran dalam surah Al-Jathiyah na hadza basairu linnas wa hudan wa rahmatul liqaumi yuqinun Allah SWT wa surah Al-Quran Al-Quran adalah pedoman bagi manusia petunjuk dan rahmat bagi kaum yang yakin maknanya macam mana nak dapat keyakinan tu macam mana nak dapat petunjuk tu kefahaman tu melainkan dengan cara kita tadabbur yang ni yang, ajar, ya Quran ajar Al-Imam Ibn Tamiyah dalam kitab Majmu' al-Fatawa. Imam Ibn Tamiyah mengatakan bahawa al-matlub min al-Quran wal fahmu al-ma'aniyah wal 'amalu bihi. Fa in lam takun hadhihi al-hamma hafizahu lam yakun min ahli al-'ilm wa al -imuddin. Kata al Imam Ibn Tamiyah rahmatullah al-matlub min al-Quran yang dituntut dalam ketika mana kita berinteraksi dengan Al-Quran ialah apa? fahmu ma'aniyatu wal amalu bihi memahami maknanya dan beramal dengan al-Quran kan hari ni kalau ada beberapa buah negeri kadang-kadang eh, pelajaran subjek taranum tu macam satu kita kata kan mesti jadi kewajipan kewajipan tu tu sekali maknanya mesti kena taranum ke qasidah ke apa lagi ya mahal dulu marhaban kan kita bukan nak kata tak boleh mana-mana tu semua. Tapi mana satu yang boleh afdal sama ada mentadabur Al-Quran, memahami dan juga nah, ataupun dia belajar tentang kita kata seni suara. Walaupun itu di antara salah satu khazanah ilmu Islam. Tapi mana lebih afdal? Khilaf afdal. Masalah kita nak tengok yang terbaik. Bukan kata tak boleh belajar langsung. Boleh. Tapi kita kata mana pemberatnya. Mana keseimbangan dia. Ya, nah. nah tuan Sebab tu saya teringat satu ungkapan daripada Al-Imam uh, Al-Hassan al-Basri uh, dalam kitab Mukhtasar uh, Qiyamul Lail karya Al-Imam Al-Maruzi rahimahullahu ta'ala. Al-Imam al al-Basri al mengatakan Ay, Ayya Ibn Adam Kaifa kalbuka wa ma hamatuka fil surah ha, uh, Ni Hassan al-Basri dia tegur orang yang duk khatam Quran tanpa tadabur ni. Ana khatam Quran tanpa tadabbur memahami Quran ni. Kata Hasan al-Basri, Wahai anak Adam, bagaimana hatimu untuk jadi lembut? Ya raqa qalbuk wa innama hamatuka fi akhir surah. Sementara kalian hanya tertumpu bagaimana untuk mencapai habisnya bacaan kamu. Aa, no? Dia duk dua tiga, empat kali khatam. Kita kata bahawa bukan kata salah, tapi banyak lagi berkualiti, itu lagi terbaik. Kan? Uh, jadi hari ni kadang-kadang kita begitu kefahaman kita silap dalam memahami hal tersebut. No? Nah, sebab tu kalau kita perhati ya. Uh, Okey, kita tengok. Hadis yang ke-28. Antara yang menguatkan perkara ini adalah sabda Nabi SAW Sabiqa dirhamun bi'ata alfi dirhamin. Satu dirham telah mendauli seratus ribu dirham. Uh, nah? Apa yang maksudkan dengan hadis ni tuan-tuan sekalian? satu dirham telah mendalui seratus ribu dirham. Ha, ni Imam ibnu Imam Ibn, Ibn Qayyim Al-Jawziah ni nak nak, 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 tanam dalam minda kita cara buat ibadat yang terbaik. Nah, tuan tengok. Okay. Oleh itu para sahabat berkata, Inna iqtisadan fi sabilin wa sunnatin khairun minal ishtihad fi khilafi Sabil wa bida'atin. Kata para sahabat, mereka mengatakan bahawa sesungguhnya berlaku sederhana atas jalan yang benar dan sesuai dengan sunnah lebih baik daripada bersungguh-sungguh dalam menyalahi jalan yang benar dan juga sunnah. Ana inna ma iqtisalan fi sabilin wa sunnatin khair min al-ijtihad fi khilaf sabil wa bid'ah. Ana maknanya sahabat kata ha, amalan tersebut walaupun kita kata taklah banyak tetapi ia menepati sunnah. Dia tidak khilaf daripada sunnah dan juga Quran dan sunnah maka ia tiu lebih baik daripada bersungguh-sungguh dalam melakukan sesuatu amalan tetapi khilafi wa bid'atin tapi menyalahi jalan yang yakni Quran sunnah dan juga bid'ah. Ah ha, itu kena parti bagi elok tuan-tuan sekalian supaya amal ibadat kita ni Imam Ibn Qayyim Al-Jauziyah supaya bertepatan dengan dengan syarak. Dengan cuba kita belajar hadis, kita belajar Quran dan juga kita beri di atas para ulama yang yang muktabar. Baik, kemudian maka amalan yang mudah yang sesuai dengan redha Allah Taala dan sunnah Nabi SAW lebih, so lebih dikasihi Allah Taala daripada amalan yang banyak tetapi tidak diredai atau diredai sebahagiannya sahaja. Maknanya kalau dia buat amalan yang banyak tapi sebahagiannya tepat dan sebahagian lagi tak tepat. Itu juga tidak disukai oleh Allah. Ya, itu juga tidak disukai oleh Subhanahu Allah Subhanahu wa Ta taala. Sebab tu tuan-tuan sekalian. Nah, dalam hal ini Imam Ibn Qayyim al-Jauziyah mengajar kepada kita supaya kita melakukan amalan tersebut ya bertepatan dengan apa yang telah digariskan oleh Allah dan Rasulnya. Nah, nah Allah Allah dan Rasulnya. Bukan ikut tafsiran kita, bukan ikut kias kita. Ha, hari ini duk bahas tentang kias, kias, Kata Al-Imam uh, Ibn Sirin eh, dalam kitab Tafsir Al-Tabari dan Imam Ibn Kathir pun nukil hal yang sama. Tuan-tuan, Imam Ibn Sirin kata apa? Imam Ibn Sirin mengatakan bahawa nah, kias yang paling awal yang digunakan oleh makhluk Allah ialah Iblis. tuan, -tuan Iblis lah makhluk yang pertama sekali melakukan kias ana tapi qiyas ni kata al-imam Ibn sirin ialah qiyas ya illa bil maqais ya iaitu kita katakan wa ma urbidat asyamsu wal qamar illa bil maqais ana yang pertama-tama sekali yang duk buat qiyas ni perbandingan ni secara batil ni tuan-tuan sekalian ialah iblis dia buat qiyas secara batil ha dan tidaklah matahari serta bulan tu disembah melainkan kerana qiyas-qiyas secara batil sahaja. Ini kita sabar. Imam Ibn Sirin. Ada ha, dia qiyah ni, qiyah ni, qiyah ni. Kemudian Abi kenal dengan dia. Tak kenal dengan Quran dan Sunnah. Kenal pun kena faham lagi al Quran dan Sunnah supaya kefahaman kita tu betul. Ya, nak tengok hadis kena tengok syarahan dia. Bukan kita duk main tentang bahasa ya. Hari ni ada orang nak main banyak tentang bahasa. Kita nak tengok apa tafsiran ulama' berkaitan dengan hadis tersebut. Tengok tafsiran ulama' yang muktabar berkaitan dengan hadis-hadis tersebut kita kita syarah yang muktabar, siapa mentahkik dan sebagainya. Itu semua penting. Ada nilainya dalam memahami nafsu agama. Baik, kemudian tuan-tuan tengok. Oleh itu Allah berfirman, Al-ladhi khalaqal mawta wal hayah ayyikum ahsan wa amalah. Tuan-tuan tengok. Nah? Dialah yang telah mentakdir adanya mati dan hidup kamu untuk menguji dan menzahirkan keadaan kamu. Maknanya Allah cipta kita ni. Nah, kematian dan al-mauta wal-hayah. Tuan-tuan sekiranya. Kalau kita perhati ayat ni, kenapa Allah Subhanahu Wa Taala dalam surah Al-Mulk ini Allah me mentakdim Allah memulakan dengan perkataan al-maut kemudian baru al-hayah. Sepatutnya al-hayah dulu, betul tak tuan-tuan? Sebab kita hidup dulu baru mati. Tapi kenapa al-maut dulu? Al Imam uh, apa dia Profesor Doktor Hamka dalam kitab Tafsir Al-Azhar. Apabila mengupas ayat surah Al-Mulk ni tuan-tuan sekalian, -tuan, Kenapa tuan-tuan? Sebab para ulama mengatakan ulama tafsir mengatakan bahawa kerana kehidupan kita ni sebentar saja. Bila kita mati esok Allah akan bangkitkan kita. Uh, sebab tu mati dulu. Bila mati barulah kehidupan. Kehidupan di sini ialah kehidupan akhirat. Maknanya kehidupan sekarang ni tuan-tuan ialah kehidupan yang sementara. Bila kita mati mat khalaqal mauta wal haya. Yang inilah kehidupan yang yang sangat penting bagi orang-orang mukmin. Aliya ha, untuk diuji oleh Allah. Kita hidup untuk Allah uji kita. Okay. Orang kata kat kita ke orang pulau kita ke orang uh, apa dia tak suka viral kan kita dan sebagainya. Dan, ha, fitnah dan sebagainya. Itu liya untuk menguji kita. Siapa yang sabar Allah akan bagi pahala besar kepada dia Ayyukum ahsan wa amala supaya ha, siapakah di antara kalian lebih baik amalannya di si Allah yang maha berkuasa. Tuan-tuan sekalian, kalau kita perhati uh, tafsiran ayyukum ahsan wa amala ni tuan-tuan. Apa maksud tafsiran para ulama tafsir berkaitan ahsan wa amala ni? Kalau kita tengok dalam tafsir al-imam uh, Ibn Jarir al-Tabari. No? Nah, ahsan wa amala, bahkan ini juga al-imam Ibn Kathir menyebut hal yang sama. Nah, Ay khairun amalan, sebaik-baik amalan. Nah, kama qala Muhammad bin Ajlan Alam ah, yakul aksarul amal. Ha, ni kata Muhammad bin Ajlan rahimahullahu ta'ala. Bukan yang dimaksudkan dengan ahsan wa amala ini ialah amalan yang banyak. Tetapi amalan yang terbaik. Walam yakul aksarul amalan. Bukan maksud amalan yang banyak. Tidak sekiranya. Ialah amalan yang terbaik. Kata Syekhul Islam Al-Imam Ibn Taymiyyah dalam kitabnya Al-Majmu'al-Fatawa, jilid yang pertama, امام ابن تيميه هم mengatakan قال <سؤال> الفضيل بن عياض ابن تيميه نكير كان satu فضيل بن عياض dan فضيل بن عياض kata اخلص اخلصه واصوابه قالوا يا ابا علي ما اخلصه واصوابه قال ان العمل اذا كان خالصا ولم يكن صواب لم يقبل واذا كان صوابا لم يكن خالصا لم يقبل حتى يكون خالصا صوابا ini kata فضيل بن عياض Dia mengatakan bahawa ya, sesuatu amalan tersebut hendaklah dilakukan dengan ikhlas. Pertama, yang kedua, amalan tersebut hendaklah betul. Bukan ikhlas dan banyak saja, tuan-tuan. Ikhlas dan betul. Kemudian orang tanya dia, Ya Aba Ali, ma'akhlasu wa asahabuh. Apa yang dimaksudkan dengan ikhlas? Apa yang dimaksudkan dengan betul tu? Qala, innal amala idha kana khalisan sesungguhnya amalan tersebut jika melakukan ikhlas kerana Allah tetapi tidak betul lam yuqbal kata Fuday bin Ayya tak terima oleh Allah walaupun ikhlas saja tapi tak kena dengan Quran dan sunnah tak kena dengan ulama yang muktabar. Wa idha kana sawaban jika betul sekalipun tapi tidak ikhlas lam yuqbal hal itu juga tidak diterima oleh Tuhan. Tetapi yang diterima oleh Allah hatta yakuna khalisan sawaban ha, nah jadi nak betul tak betul ni, kita kena tengok para ulama kata apa lah. Ha? Dalil ada dalil Tapi tidak. Ni ada orang nak kata, ah, ni sikit, ustaz ni sikit-sikit dalil, sikit-sikit dalil. Baguslah bila orang tanya dalil. Kerana itu sensitiviti kita untuk menjaga agama kita. Betul tak tuan-tuan Untuk jaga agama kita. Hari ni bila orang tanya kata, ah, ustaz ni sikit-sikit dalil. Oh, dia marah kita pula dah. Sepatutnya kena terima kasih. Terima kasih ustaz kerana mengingatkan saya untuk melakukan amal ibadat berasaskan dalil berasaskan nusus asyariah. Ha, nah? ha, jadi itu dah hari ini kita kena perbetul cara fikiran. Kerana al-aslu fil ibadah Asal-asal bagi ibadah ni adalah tawakuf dulu. Bukannya buat dulu baru cari dalil. hari ini itu sekilat. Dia buat dulu baru cari dalil. Dia kepak dalil. Dia kilah nas bagi kena dengan perbuatan dia. Itu salah. Al-aslu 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 al mubah dalam bab keharusan. Ah ha, ni nak pakai baju apa esok nak pakai apa eh, tahun depan nak ni ha, nak makan apa itu semua harus dia perlukan dalil. Adapun amal ibadat semua itu menggunakan nusus asy-syar'iyyah al quran ataupun as sunnah an yang sahihah. Kan? Ah, dalil pun nak kena tengok juga. Bukan semua dalil ada dalil semua kita kata boleh terima. Jangan faham macam tu. Ha? Tuan-tuan sebab tu ada satu kitab. Ha? Kitab ni mana ada kitab tu? tuan tahu saya duduk baca dekat sekolah. Uh, kitab mana ada tak bawa orang-orang uh, kan? Duduk lari tar. Uh, kalangan alimam imam Abi Al-Hasanat Al-Naqnawi. Al-Naqnawi ya. Rahimahullah ta'ala. Kitab tu membahaskan tentang... Uh, mana ada, ada kitab tu? Kita jumpa orang. Uh, nak membahaskan tentang bagaimana sesuatu qaul itu qaul yang dhaif na abi hasan al-lqanawi dia bahas tentu sekali sebab hari ni ramai orang duk Kukilkan ustaz ada dalil yang ada ada pendapat ulama yang mendhaifkan tersebut kira lah ustaz Siapa nak kata pasu pula weh dia kira macam tu mana boleh macam tu kena kena tengok pengujahannya apa argumentasi dia ya kena tengok siapa yang mengungkap hal tersebut apa buk apa buktinya yang pertama yang kedua, yang ketiga sama ada ulama tersebut mutasahil ke mutasyaddid ke ataupun mu'tadil kena tengok ke semua. Bukan kira, "Eh, hey, Imam Nawawi kata dhaif." Kira dhaif ya, Ustaz? Imam ibin Ibn Taimiyah ha, dia kira macam tu, Dia kira maknanya hanya pendapat ulama saja tanpa menganalisis ha riwayat-riwayat tersebut. Jadi analisis analisis ni bila mana orang dah bentang pentarjihan sesuatu qaul Ha, dengan pementangan ilmiah dan juga kita kata berfakta, kita kena mendahului kebenaran tersebut. Jangan nak kira, eh betul lah Ustaz. Dah ada ulama' kata do'a' kira do'a' lah. Belum tentu tuan-tuan. Ha, no? ha, jadi si, ramai orang silap macam tu tuan-tuan. Dan ramai orang yang ha, bermudah-mudah ha, dalam mengambil khul-khul ulama' ni. Ha, disebut dalam bab uh, kitab tu, bab Qawlu... Uh, Uh, apa dia uh, apa dia qawlain uh, dua qaul yang bercanggah di antara muhaddisin mana satu kita nak mentakdim nah di antara dua yang bercanggah ni mana satu yang kita nak di antara imam abul hasan al laknawi mengatakan bahawa perlu melihat kepada siapa yang mentajrih atau mentausiq sesuatu perawi itu sebagai contohnya kalau kita bincang soal perawi kan siapa perawi itu kalau perawi itu ialah Prawi yang ataupun ulama yang mutasyaddidin kan mestilah mendahului ulama yang mu'tadil mu'tadil tu kena kita kena tengok dulu nah sebagaimana al imam uh, apa Allahumma salli ala Muhammad al hakim dalam musadrak apabila mensahihkan satu perkara kena tengok al hakim uh, al hafiz al zahabi kata apa dalam mizan al i'tidal sebegitu kena lihat bukan dengan kira, Al-Hakim kata sahih, kira sahih lah macam tu. Belum tentu lagi. Sebab tu kena tengok bagaimana para ulama bahasa tersebut. Kan? jadi yang seronok yang tu kitab tu ditakik oleh Syekh Amru Fattah Abu Qudah. Syekh Amru Fattah Abu Qudah ni tuan-tuan, dia sufi. Tapi ulama hadis. Ah, nah, tapi pokok-pokok -pok sufi kita ni, minta maaf lah tuan sekalian. Kan, dia dia kata dia minat sufi, tapi tokoh-tokoh hadis dalam bidang sufi dia tak dia tak tengok. Bacalah kita Abdul Fattah Abu Ghuddah. Ha? Tengok kitab tafsiran dia. Kalau kata tak mau tengok Saleh Uthamin, tak mau tengok Ibn Bas. Ha? Tak tengok Narasuddin Al-Albari. Kalau tak mau tengok, okey tak apa. Tengok ulama-ulama hadis. Kamu punya kamu punya mazhab. Kamu punya school of thought. Kata apa? Yang tu pun tak ada bercanggah langsung dengan uh, dengan ulama-ulama yang hash dengan mereka. Ha? Ini yang kata kata disiplin ilmu ni. Kan? Ha? jadi kita kata muslimin mukminin yang dirahmati oleh Allah, kita kata bahawa cukuplah amalan kita ni ialah amalan yang na khalisan wasawab, ikhlas dan juga yang paling terbaik. Yang terbaik yang kena. Baik, kemudian tuan tengok dalam surah Al-Kafi, inna ja'alna ma'al ardi zinatan laha lina ayyum ahsan wa amala. Sesungguhnya kami telah menjadikan apa yang ada di muka bumi sebagai penghiasan baginya. Kerana, kami hendak menguji mereka siapakah antara mereka yang lebih baik amalannya, ahsan wa amala. Ni Imam Ibn Qayyim datang lagi nas al-Quran nak bagi tahu bahawa amal ibadat kita mesti melihat kepada ketepatan sawab. Wa huwa khalaqa as-samawati wal ardi fi sittati ayyam wa kana 'arshuhu 'ala al-ma' liyabluwakum ayyukum ahsanu 'amala. Dalam surah Hud. Ahsanu 'amala bukan aktsaru 'amala, ahsanu 'amala isim tafdhil. Baik daripada ayat-ayat di atas Allah mencipta langit dan bumi hidup dan mati menghiasi bumi dengan suami dengan semua yang ada di permukaannya tiada lain kecuali untuk menguji hamba-hambanya siapakah antara mereka yang terbaik amalannya dan bukan yang terbanyak amalannya. Ah kata Al-Imam Al-Imam Qayyim Al-Jauziyah ana ayyuhum ahsanu amala la aktharu 'amalan Aa, wal ahsan كتاب ابن قيم والأحسن هو أخلص وأصواب وهو الموافق لمراته ومحبته دون الأكثر الخالي من ذلك فهو سبحانه وتعالى يحب أن يتعبد له بالأرض وإن كان قليلا دون أكثر الذي لا يرضاه وأكثر الذي غيره أرضاله منه كتاب ابن قيم نعم Yang terbaik itu merujuk kepada amalan yang paling ikhlas. dan juga yang paling benar ha, nah ini dia punya point dia iaitu amalan yang paling bertepatan dengan reda Allah dan cintanya, bukan amalan yang paling banyak tetapi tidak ada reda dan kecintaannya, maknanya tidak ada dalam tuntutan agama ha, nah ini penting tentang. sebab tu kalau kita perhati nah apakah hukum mengerjakan umrah berkali-kali ya, kan ada yang tuntutan pernah pergi umrah, melaksanakan umrah, kan kita orang Malaysia ni kalau pergi umrah ni tuan-tuan sekalian Kira kalau siapa buat umrah sekali Pi umrah tu kalau boleh buat tiap hari tu Ataupun sehari boleh buat pi sampai dua kali Kira terbaik lah Kira dapat pujian lah di antara Ahli jemaah umrah tu Kan Saya pergi Pergi ke Mekah Dulu waktu di belajar di Jordan dulu Kami pergi dengan doktor-doktor Kami maknanya uh, Kami ada satu kita kata program program jami'ah, ah, uh, jami ah. program universiti lah. Tahunan lah. Uh, Geng-geng Wafidin ni. Uh, bukan bangsa Arab ni. Kami pergi dengan universiti, naik bas. Sekali dengan doktor, dengan profesor, fik dan sebagainya. Bila kami pergi umrah tu, tuan-tuan kami pun duduk satu hotel yang sama. Kan? Doktor-doktor tu dia pergi buat sekali je. Lepas tu tak buat dah. Kan? depa tak buat dah. depa duduk itikaf dalam masjid, depa tawaf sunat kami ni, pelajar kami pun pelajar, baru tahun satu, tahun dua, kan, budak kanyak lagi. kan. Kan, pipi tu setiap hari dia nampak kami pakai haram. Lepas tu doktor dia bertanya, awak yang pun pakai, yang awak yang setiap hari pi umrah ni. Ha, rupanya kami nak buat lagi, Ustaz, uh, Syekh, kami nak buat lagi, kan, nak buat lagi umrah. Kan, kata dia, dia ziarah wahid fakat. Dia kata, sekali je, ziarah. Ha, nak. Jadi, kita katakan bahawa, Uh, di sini kalau kita tengok bahkan kadang-kadang sebahagian travel umrah kan dia uh, kita kata bahawa uh, siapa yang buat paling banyak tu dipuji kan Kalau kadang-kadang duk berselisih atas atas uh, atas lift tu duk tanya hang mau pun umrah dah baru sekali lekeh pandang lekeh dekat orang yang buat umrah sekali kan Ha, uh, yang dia tak tahu bahawa kadang-kadang orang yang belajar ilmu, dia tahu dalil bukan bahawa Nabi pergi umrah sekali sekali pergi ziarah sekali dia Nabi laksanakan umrah. Ha dia ber, berpegang kepada pendapat tersebut. Ha kerana hal ini pernah dibahaskan oleh para fuqaha ya apabila membicarakan tentang jumlah yang dilakukan jumlah umrah yang dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya dalam hadis yang diriwayatkan oleh uh, al-Imam Al Tirmizi dan juga al-Imam Majah dalam sunan mereka. بن عبد الله عباس قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أربع عمره عمره الحديبية والعمره القضاء من قابل والثالثه من الجعرانه والرابعه التي مع حجته. عبد الله بن عباس قال رسول الله من عمره فاكاليه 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 yang kedua umrah qada nah yang ketiga umrah ketika mana dari ja'ranah yang keempat umrah bersama dengan pelaksanaan uh, haji tu ha al-imam Ibn qayyim nah beliau mengatakan bahawa huh, uh, kita katakan bahawa pendapat yang mengatakan bahawa Rasulullah uh, sekali pergi zi uh, ziarah ni umrah ni sekali umrah tu ialah pendapat yang kita kata pendapat yang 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 yang, yang rajah. Nah, kerana Imam Ibn Qayyim menyebut hal yang sama kerana uh, <coughs> kalau tidak hal itu akan dilakukan berkali-kali oleh Nabi SAW. Ini akan diperhati oleh para sahabat. Tapi riwayat menunjukkan sebaliknya adalah Rasulullah buat amal umrah ni hanya empat kali. Ya. Para ulama susun seperti Salih Uthamin. Muhammad Salih Ibn Uthamin nah, dalam kitab Al-Syuruhul Mumti' ah, dia mengatakan bahawa hampir Nah, dia membahas membalas hujah mengatakan bahawa hampir 10 hujah kenapa eh, 11 sebelas hujah yang mengatakan bahawa Rasul, uh, Rasulullah ni buat umrah maknanya pergi ziarah hanya sekali saja bukan berkali namun kita tahu bahawa ada ulama yang ya mengharuskan buat umrah berkali-kali dalam satu ziarah ah ha, sebagaimana oleh siapa pun membaca uh, laman web Darul Ifta ataupun kita kata Darul Ifta Urdunia beliau bila kita tengok nas yang mereka gunakan ni adalah nas yang umum seperti mana hadis riwayat Imam Muslim al umratu ila umrati kafaratu lima bainahuma okey daripada satu umrah ke satu umrah itu Allah mengampuskan dosa di antara keduanya itu dalil umum nah itu dalil umum untuk sekian maka dalil umum tersebut tak berpada tanpa melihat hadis-hadis yang bersifat taksis. Seperti mana yang disebut tadi ini. Hmm? Uh, jadi kita katakan bahawa uh, uh, bahkan bahkan uh, saya tahu al-alama Imam Ibn Hajar al-Haythami uh, dalam al-minhaj al-qawim dia kata yusannul iktharu minal umrah walau fil yawmul wahid idh, idh hiya afdalu min tawaf ala al-mu'tama Aa, nah. Kata Al-Imam Ibn Hajal Al-Haythami Bukan Ibn Hajal Al-Asqalani Al-Haythami ini maksudnya Mazhab Syafi'i lah, ulama mazhab Syafi'i Dia mengatakan bahawa Disunahkan memperbanyakkan umrah Walaupun dalam satu hari, kata dia Nak, bahkan lebih afdal daripada memperbanyakkan tawaf Jadi Ya, kita katakan bahawa ini khilaf Tetapi bila mana kita melihat kepada pendalilan saya lebih cenderung kepada ziarah hanya pergi sekali melihat kepada perbuatan Nabi dan juga para sahabat. Sahabat Nabi ini memperbanyakkan tawaf. Ha, mereka memperbanyakkan ibadah tawaf. Tawaf sunat ni lah maksudnya ni. Ha, tawaf sunat e, khususnya ketika mana melaksanakan melaksanakan umrah. E, banyakkan tawaf sunat. Nah. Ha. Uh, apa dia kerana hari ini bertepatan dengan hari Nabi sallallahu alaihi wasallam tu tengok, tengok Nabi sebut ya bani abdul manaf la tamna'u ahadan ta'ifa bi hadzal bait wa salla wa salla fi ayi sa'atin sha'a min al-laili wan nahar Nabi bersabda dalam hadis yang riwayatkan oleh uh, al-Imam at-Tirmizi al imam at tirmizi an nasai dan Ibn Majah Ya Nabi bersabda la ya bani Abdul Manaf wahai bani Abdul Manaf janganlah kalian menghalangi seseorang pun untuk melakukan tawaf. Yang ini tawaf sunat di Kaabah dan mengerjakan salat pada setiap waktu baik walam ataupun siang. Uh, no? Uh, itu adalah segala maknanya tawaf sunat. Tawaf sunat ni sangat dikendaki. Kata afdal untuk melaksanakan tawaf sunat di sana. Nah, kita duk pulun. Mana, itulah kadang-kadang sisi pandang orang. Ada, ada sengah orang kata, Ustaz kami pergi Mekah ni setahun-tahun berapa kali je ya, dalam hidup ni jadi kami alalang pergi kami pergi kami nak buat banyak lah ha, itu yang kata tu itu yang kata tu ayyukum ahsanu amala yang terbaik ni apa amalan banyak ke ataupun yang terbaik uh, yang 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 sawab ataupun yang terbaik tengok yang terbaik afdal ya yang paling rajah yang paling terbaik ha, itu dia tuan-tuan sekalian kalau duk main buah tu tak apalah kalau nak buat itu bukan kata salah tapi kita bincang di sini isu di sini ialah ahsanu amala khilaf afdal jadi orang yang belajar dan sebagainya tahu perbahasan hal ini maka dia akan uh, mendahului uh, mendahului ya uh, kefahaman dan ilmu ber, uh, berbanding dengan kita kata uh, dengan dengan emosi dan sebagainya nah baik kemudian tuan tengok oleh itu Allah suka untuk disembah dengan cara yang paling diredai meskipun hanya sedikit. Bukan amalan yang banyak tetapi Allah tidak reda atau kurang reda kepadanya. Ini menjadikan. Nah, ini menjadikan. Kedua-dua amalan ini berada dalam satu gambaran iaitu kedua-duanya mempunyai kelebihan. Bahkan yang kecil itu lebih mendahului kelebihannya. Berbanding yang banyak, ternyata perbezaan keutamaan daripada kedua-dua amalan ini sangat jauh. Lebih jauh daripada jarak langit dan bumi. Kan Nabi sebut dalam satu hadis eh, kalimatan habibatan lirahman thaqilatan eh, khafifatan ala lisan thaqilatan fil mizan ya. Eh, subhanallah wa hamdihi subhanallahil azim ya. Eh, dua kalimat yang sangat dicintai oleh Tuhan Ar-Rahman eh, ringan dituturkan dengan mulut kita dan juga berat dalam timbangan kita nanti ni apa dah subhanallah wa hamdihi subhanallahil azim Hmm, dan, ah, hari ni Kadang-kadang uh, ada orang dia melakukan Kita katakan bahawa Zikir-zikir uh, yang Zikir-zikir uh, yang kita kata Yang tidak ada kita kata Fadilat-fadilat yang Walaupun nampak macam sikit tapi Fadilat di situ ada banyak uh, Dia tak tengok Sebab tu bila mana kita baca hadiah hadis ni kita tahu Mana satu amalan-amalan yang sedikit Tetapi pahalanya banyak Ada kitab Yang disusun siapa Ustaz Fadlan ke apa Saya tengok Doktor Fadlan Kalau tak salah saya Ya Amalan sedikit tapi pahala berlipat kali ganda. Tu tak boleh uh, cari kitab buku tu. Terjemahan bahasa Melayu kalau tak salah saya. Amalan sedikit tapi pahalanya berlipat kali ganda. Karangan Dr. Fadlan. Uh, Quran Sunnah di Universiti Kebahasaan Malaysia. Ya, baik. Kemudian tuan tengok. Maka kelebihan ini berlaku dengan penilaian reda Allah Ta'ala terhadap sesuatu amalan dari sudut penerimaan. Kecitaan dan kesukaan Allah kepada amalan tersebut. Nak tengok Allah suka. Bukan nak tengok orang suka keredaan manusia. Tengok keredaan Allah SWT. Ya. Baik. Sebagaimana Allah sangat suka terhadap seseorang yang bertaubat dengan taubatan suha, Taubat tersebut lebih utama dan lebih dikasih Allah Ta'ala daripada amal-amal sunat yang banyak. Sekalipun amal sunat itu lebih banyak dilakukan berbanding dengan taubat. Ini merujuk kepada orang yang banyak melakukan dosa, yang duduk dalam lingkungan dosa. Kan? Ha? Dia tak tahu yang mana satu yang afdal untuk dia. Sama ada dia buat amalan sunat, ataupun untuk bertaubat dengan bersungguh-sungguh. Jadi afdal untuk orang yang macam ni ialah dia melakukan taubat sebenar-benarnya. Taubat dengan taubatan nasuhah Aa, kemudian amalan-amalan sunat ni hanya untuk menampung amalan-amalan dia. Ha, nah, taubat itu yang lebih utama. Dia kena memperbanyak berikan fokus kepada amalan taubat dengan taubatan nasuhah Perbanding dia memperbanyakkan sunat tanpa penghayatan taubat tersebut. Ini ha, ni yang kata khilaf afdal ni. Dan kadang-kadang hari ni kita dok tengok di mesos arus perdana tu tuan Yang dok bergaduh hari ni sehari dua. Polemik berlaku di kalangan sarjana Islam, intelektual Islam. Kadang-kadang bukan khilaf qudwat pun kadang khilaf afdal je. Khilaf afdal ni bermaksud khilaf yang mana satu paling afdal. Kan? Ha, jadi yang mana satu paling afdal ni kita tengoklah Quran dan hadis kata apa? Eh, ha, siapa yang dekat dengan Quran dan Sunnah, dialah yang boleh afdal. Tak macam mana tuan-tuan sekalian, silap kefahaman kita ni. Itulah yang boleh afdal. Bukan ikut kita kata persetujuan manusia. susah macam tu. Nah, baik tuan-tuan tengok, justru itu diterimanya sesuatu amalan berbeza-beza dan berperingkat bergantung kepada reda Allah Ta'ala serta amalan tersebut. Diterima amalan itu menjadikan ia wajib mendapat reda Allah dan kebahagiaannya Di hadapan malaikat serta menyebabkan semakin dekat hamba tersebut kepadanya. Ha, uh, nah? uh, jadi, hari ini golongan sufi, minta maaf saya sebut untuk sekalian, ada golongan sufi yang malas belajar. Minta maaf. Ya, malas belajar. Ya. Mereka lebih suka amal ibadat berbanding dengan menutup ilmu. Menutup ilmu, mereka kata ini semua kulit belakang. Nah, kata Imam Ibn Qayyim eh, kata Imam Ibn Jauzi yang membahagi antara kulit dan isi ialah batil. Pembahagian yang batil. Taksimat al-batilah. Ya. Nabi pun solat sampai bengkak kaki. Ha, takkan Rasulullah pun mengamalkan amalan kulit kot. Yang terbaik lah ikut Nabi SAW. Nah, ha? baik. Tuan-tuan tengok. Maka, diterimanya amalan itu melazinkan pahala yang banyak sahaja. Ia seperti seorang yang bersedekah dengan seribu dinar daripada keseluruhan hartanya yang sangat banyak. Ini ha, Imam Ibnu Jauzi, Imam Ibn Qayyim Jauziyah dia datangkan satu contoh. Ada orang dia ni bagi sedekah seribu dinar. Eh, sorry. Seseorang yang bersedekah dengan seribu dinar daripada keseluruhan hartanya yang sangat banyak. Harta yang harta dengan nilai seribu dinar baginya tidak bererti sebenarnya. Ha. Nah dan tidak mengurangkan simpanannya. Ibarat sebiji batu kerikil yang ditemui dalam rumah lalu dibuang begitu saja. Tujuannya mungkin kerana ingin membebaskan diri daripada rasa cemas agar hartanya terpelihara agar mampu mendapat balasan setimpal atau niat-niat tertentu. Oh, tuan-tuan Imam Ibn, Qa, Imam Ibn Qayyim Jauziyah, dia datangkan sentuh tu ada orang, dia ni orang kaya. Harta dia mungkin melebihi seribu dinar. Mungkin melebihi seribu dinar. Kemudian, bila kaya sangat ni, kan, dia, dia takut orang akan curi harta dia, Ah ha, dia bagi stok, buku lah ratus dinar, dina kurangkan. Tapi seribu dina di sisi dia ni tak kurang pun, tak mengurangkan simpanan dia pun. Dia ada lagi berjuta-juta ribu dina lagi. Nah dia hanya menghilangkan rasa cemah ya untuk memelihara hartanya sendiri. Okey, hal ini. Nah tidak sama dengan. Seseorang yang hanya memiliki bekal ha, memiliki bekal sepotong roti, dia hanya sekeping roti aja. Nah, namun dia mendahului, dia mentakdimkan, dia ikramun tuyuh. Dia mendahului saudaranya, lebih afdal. Orang ni hak sedekah sekeping roti ni untuk memuliakan ataupun untuk memberikan ihsan kepada saudaranya disilami dengan rasa cinta dan sayang yang mendalam kepada Allah dan usaha mendekatkan diri kepadanya nah, dan mengharapkan kerjaan daripadanya itu lebih afdal berbanding dengan orang yang sedekah seribu dinar tadi ni ha. tu oh, Imam Ibn Qayyim Al-Jawziyah ajak kita supaya memahami amal ibadat ni dalam konteks ilmu sisi pandang ilmu, bukan sisi pandang manusia kita semakin banyak tawaran tu bagi semakin bagus lah kan, kita kata semakin ikhlas nah, sebab tu hari ni ada, kita kata kita kata ada kempen untuk solat subuh berjemaah kan nah, saya secara asasnya kita setuju mana-mana usaha yang mengajak ke arah, ke arah kebaikan mandalla ala khair ka fa'ili nabi sebut sesiapa so, yang mengajak ke arah kebaikan dia akan dapat pahala seperti mana kawan tu melaksanakan hal tersebut dan tetapi kalau orang tu pergi hanya semata-mata untuk jumpa dengan selebriti tersebut nah, itu dia punya hal lah itu dia punya pasal lah dan dia tak dapat pahala lah kalau dia pergi jumpa selebriti tu bayang subuh untuk jumpa selebriti tersebut dia tak dapat pahala dia jumpalah selebriti tu tapi kalau dia datang hasil daripada dakwah selebriti tersebut, dia menggunakan kemahiran dia, dia menggunakan uh, pengaruh dia, maka orang sedar untuk mendekati agama, dia dapat pahala dan kawan tu pun dapat pahala juga. Nah, nah, jadi itu kan yang dirahmati oleh Allah kepentingan untuk uh, melaksanakan hal tersebut khususnya kita tengok kata Imam Ibn Yusuf mengutamakan kita kata nah, perasaan rasa cinta yang mendalam kepada Allah dan usaha mendekatkan diri berbanding dengan orang yang bagi banyak tapi hanya untuk menghilangkan rasa cemas agar hartanya terpelihara saja. Ha, ini pun tujuan dunia lah. Ini tujuan dunia. Tak sama nilai hmm. dan kualiti dia. Baik, kemudian tu kita tengok. Ya Allah, betapa jauhnya perbezaan fadilah antara dua sedekah ini. Betapa bezanya kecinta Allah, penerimaan dan keredaannya antara dua sedekah ini. Tak sama. Walaupun kita tengok yang tu lebih banyak, yang ni sikit kan. Meskipun Allah menerima kedua-dua sedekah ini, namun nilai penerimaan yang melahirkan reda, cinta, pertolongan dan kebanggaan berbeza dengan nilai penerimaan yang hanya melahirkan pahala dan ganjaran daripada Allah Subhanahu SWT. Uh, tu. Nah, makabul apa dia Ha, ini di antara uh, kita katakan uh, perhatian. Kita kata Imam Ibn Qayyim Jawziyah uh, menyuruh kita untuk memberikan perhatian, perhatian hal tersebut. Baik, kemudian kita tengok sikit lagi. Dalam hal lain, Raja, Raja uh, mendapat hadiah yang sangat bernilai. Ini pun lebih kurang juga lah. Saya rasa saya skip lah ya. uh, contoh yang ni. Uh, maknanya dia merujuk kepada kualiti <coughs> ataupun jumlah kuantiti itu tak semestinya benda tu kualiti. Baik, kemudian kita tengok. Hadis yang ke-30. Daripada Ibnu Umar radhiyallahu anhu dan sahabat-sahabat yang lain berkata, "Lau a'lamu anna Allah yataqabbalu minni sajdatan wahidatan, lam yakun gha'ibun ahabba ilayhi min al Ha, ini ungkapan daripada Abdullah ibn Ibnu Umar radhiyallahu anhu. Kita tengok kita asalnya. dia. Sekejap eh lah. Kata Abdullah bin Omar. No? Seandainya, kata Allah bin Omar. Lau a'lamu. Aku tahu, aku mengetahui bahawa Allah subhanahu wa ta'ala ha, ini eh dengar ya. Allahumma aku mengetahui bahwa Allah taala benar-benar telah menerima satu sujud yang aku lakukan dan saya tidak ada perkara ghaib yang aku kasihi kecuali kematian. Ha, nah la a'mal. Itu maaf. Ha, ila min al maut. Ha, maknanya maksudnya apa tuan-tuan? Allah bin Umar ni kalau dia kata, kalau dia tahu nah Allah terima sujud dia sekali dia sujud yang terbaik yang berkualiti sujud itu yang sekali tu. Dan Dia kata, kalau aku tahu benda ghaib yang aku sangat cerit ialah Allah, kalau boleh Allah ambil lah nyawa aku. Maknanya Abdul Omar mementingkan tentang kita katakan bahawa kualiti dalam melaksanakan dalam melaksanakan. Bukannya oh, banyak sujud yang kita sujud. Tapi sujud yang berkualiti. Sesungguhnya apa yang dikenaki dalam amalan ialah penerimaan Al-Qabul yang lebih khusus. Jika tidak, ia hanya sekadar pemberian daripada banyaknya amalan sahaja. Baik. Terdapat beberapa bahagian dalam penerimaan amal al-qubul. Ha, Wal-qabul salasah anwa' al-qabul ridhan. Wa muhabbatan wa i'atidak wa mubahat. Wa sana'al ala al-amil ala al-amal ala al-amal bihi. Bain al-mala'ul-a'la. Kata Imam Ibn Qayyim al-Jawziyah terdapat beberapa bahagian. Maknanya ada tiga perkara yang merujuk kepada al-qabul penerimaan amalan seseorang hamba Allah. Pertama, ya iaitu penerimaan amalan yang mendatangkan redha, kecintaan dan kepujian pujian para malaikat kepada tuan punya amalan. Nah. nah. Jadi maknanya pertama sekali ialah dia mendapat redha Allah lah amalan yang menepati reda Allah pertama yang kedua na wal qabul isqatu lil 'iqab faqad ana dah yang yang kedua na wa qabul jaza'a wa thawab wa illam yaqa'a mawqi' al-awwal ya penerimaan amalan yang mendatangkan pahala namun mencapai tingkat yang pertama ha nah, jadi yang mana afdalah Ah ha, ini yang disebut sebagai khilaf afdal. Amalan, amalan juga. Hak tu buat amalan juga. Tapi yang mana lebih afdal? macam ni. Tak you know? Yang ketiga, penerimaan amalan yang bersifat menyelamatkan mereka yang beramal dari seksa dan tidak menghasilkan dan tidak menghasilkan pahala. Seperti solat dilakukan tanpa disertakan kehadiran hati. Ah, ha, yang ni juga, amalan ni seperti orang yang solat tetapi tidak khusyuk. Solat tersebut sah ataupun tidak? Sah. Tetapi solat tersebut tidak mendapat, kita kata hanya melepaskan kewajipan saja tapi tidak menghasilkan pahala. Aa, nah. Siapa kata ni? Ulama yang sebut nah. Seperti solat yang lakukan tanpa disertakan kehadiran hati. Hal ini demikian kerana orang tersebut tidak akan memperoleh balasan kecuali sesuai dengan kehadiran hatinya orang sebegini telah selesai kewajipannya dan tidak memperoleh pahala solat. Ha, jadi ha, berkaitan dengan khusyuk ni tuan-tuan, khusyuk. Saya ada kitab No, nah, kitab Aynal Khashi'una fi Salati. Ya, kitab ni baik. dulu saya pernah uh, bahas kitab ni. saya pernah bahas kitab ni di Facebook saya. Uh, bagaimana untuk melahirkan uh, dalam hati ketika mana salat solat dan hal kitab ni ia berpadu kepada al-Quran dan sunnah dan asal asal sahabat. ada cerita lah. Ya nah, fadul uh, sajada fi solati wa ghairiha. kepentingan untuk kita sujud dengan kualiti ya apa dia solat pada awal waktu ihtimam tertib usufuf ya, merapatkan saf dan sebagainya. Ini semua uh, apa dia nah, ya. Ha, macam macam lah dalam kitab ni semua merujuk kepada aina khashiyuna fi solah macam mana kekhusyukan kita kedudukan khusyuk kita solat jadi hal ini memberi kesan kepada pahala kita dalam melaksanakan solat dari sudut kewajipan poin yang ketiga ni lepas dah tapi dia sudut pahala tuan mungkin kurang ataupun tak dapat apa apa ha, terima ataupun tidak terima tapi pahalanya berkurang ha, hal disebut ia sama juga seperti solat seorang hamba yang lari daripada tuannya. Ha, dia hanya semayang untuk kita kata nak bagi lepas daripada arahan dia. Ha, bukannya dia solat dengan perasaan wa tazallul khusyur. Mengandah diri, menghina, menghina diri di hadapan Allah SWT. Ha, bukan. Ha? Baik, Nas telah menunjukkan solat mereka tidak diterima walau bagaimanapun mereka tidak diperintahkan untuk mengulangi solat tersebut. Maka masuk tidak diterima ialah mereka tidak mendapat pahala dan tidak pada gugur, digugurkan kewajipan. Maknanya solat mereka sah tetapi nah tidak perlu mengulanginya tetapi pahalanya sahaja di, uh, kurang insya-Allah Subhanahu taala. Nah. Ha nah, itu dia dia punya perbahasan dia. Nah. Baik. Sekejap saya tengok dia punya perbahasan ulama. Hmm, kalau kita lihat dari sudut mereka yang meninggalkan solat secara sengaja itu memang ada hukum khas ya, membahaskan hal tersebut. Ya. Kalau kita tengok dalam kitab Al-Kabait, kalangan Imam Al-Zahabi, nah, ya, uh, apabila Allah SWT memberi ancaman kepada orang yang meninggalkan secara muta'amidat, secara sengaja. Itu dalam perbahasan berkaitan dengan uh, tinggal solat secara sengaja ni. Ya. Uh, nah, no. bila baik. Ada juga mereka yang meninggal solat yang tidak sengaja. Tidak sengaja ni dia perlu dinasihati. Ajar ada nasihat dia. Kalau tak ni juga ada hukum. Disebut hukum had. Ha, ini disebut dalam mazhab maliki dan selainnya. Ha, kena pemerintah kena hukum orang yang tinggal solat secara sengaja. Ni ada hukum khah dia. Ada sebahagian fukuh ya mengatakan bahawa boleh dibunuh untuk sekian ada sebahagian masa fuqaha siapa yang meninggalkan salat secara kita kata secara muta'amidan ni sesengaja ni boleh dihukumkan dengan hukuman bunuh untuk sekian Ah, ha, no? uh. Ha. Nah, ya, ini apa dia, hal ini dipegang oleh Imam Abu Hanifa, Imam Malik dan Imam Syafi'i. Ha? Baik, wallahu alam. Okey. Tak apa. Kemudian, okey, sikit lagi kot. Lepas tu kita uh, kita dah masuk hak okay, keempat dah nah. Okey, kemudian kita tengok Perbezaan tingkatan sesuatu amalan juga ditentukan oleh kemudian kemudian mutabah terhadap sunnah Nabi SAW. Ha, Maksudnya, kalau kita nak tengok sesuatu fadilat, sesuatu amal ibadat ni, kena tengok dari sudut sunnah nabi apa yang nabi sebut dalam hadis-hadis dia dan apabila kita menyebut tentang fadail fadail Tuan-tuan, hadis-hadis berkaitan fadail ni memang telah dibincang oleh para ulama muhaddisid Nah, bahkan jumhur mengatakan bahawa boleh untuk kita ha, meriwayatkan hadis-hadis yang lemah dalam bab kita kata fadail amal tapi ingat boleh tersebut ada syarat noh bukan boleh mutlak macam tu ada orang bila kata boleh ya, dia ikut suka hati dia. Do'ai pun riwayat dia tak kira. Ada syarat dia, tu tak boleh tengok. Uh, dibahat oleh uh, Al-Imam Ibn Salah dalam mukaddimahnya ditakir oleh Abdul Fattah Abu Ghuddah. Eh minta maaf. Ditakir oleh Nurul Din Atir. Kalau tak salah saya. Ya, iaitu ada tawabik syurut dia. Ya, antaranya ialah hari tersebut tidak terlalu lemah. Nak tahu tidak terlalu lemah ataupun tidak, kena tengoklah perbahasan dan analisis yang dilakukan oleh pengkaji-pengkaji hadis. Kalau orang dah kata dan benda tu terlalu lemah, bermaksud jangan kita riwayat hadis tu. Riwayat hadis yang lebih sahih ataupun yang, yang doaifnya ringan. Ya? Seperti mana ada orang beranggapan bahawa Lam ajid lahu aslan. Kan? Uh, nah, ada seorang Al-Hafiz. Uh, Al Al Al-Iraqi, Al-Hafiz Al-Iraqi apabila dia mengatakan bahawa Lam ajid lahu aslan tidak ada menjumpai asalnya bukan bermaksud tak dhaif. Bila Al-Hafiz mengungkapkan lam ajid lahu aslan itu merujuk kepada batil. Itu merujuk kepada tidak ada dalil yang membahaskan hal tersebut. Maksudnya lemahlah tu. Dia kata tak menjuk. Lepas tu dia takwil. Lam ajid lahu aslan tu ialah tak jumpa di sini, tapi jumpa di sisi ulama lain la ilah illallah. Lepas tu kita kata setiap istilah ni kena tengok siapa yang cakap. Setiap orang yang cakap tu berbeza dia punya interpretasi. Kita kata kesan kepada pemahaman tersebut. Sebab tu para ulama bahas banyak berkaitan-berkaitan musalahat yang digunakan oleh ulama-ulama hadis ni tuan-tuan tak sama tuan-tuan tak sama. Kan mungkar hadis di sisi Imam Bukhari. No? Apa masuk mungkar hadis Imam Bukhari? Batil tuan-tuan. Bila kita kata munkar hadis, kata Allah hadis di munkar ya ustaz. Dia dok kira bahawa munkar tu ikut definisi bahasa Arab, bahasa Melayu dia. Kan? besut lurah dia. Bukan macam tu. Tengok di si ulama muhaddisin, munkarul hadis di si Imam Bukhari alah batil hadis tu dhaif yang sangat lemah. Kan? Amirul mu'min fil hadis. Apa ada sebahagian orang yang bermuda-muda dalam ini. Ini sains hadis. Ini disiplin hadis yang tidak boleh kita kata kita kena merempuh disiplin-disiplin ya, bagi ilmu, khususnya ilmu mustalahat ataupun ilmu ulumul hadith. Ha, jadi, hal ini sebenarnya memberikan kepada kita bahawa uh, membuat uh, penelitian, uh, uh, kita kata um, uh, supaya kita memberikan perhatian ya, berkaitan dengan hal-hal tersebut. Ha, jadi, Allah Alam, uh, kemudian yang bawah ni muka surat 21 ni saya membaca tadi ini lebih kurang poin yang sama yang merujuk kepada kualiti ahsan wa amal merujuk kepada kualiti amal ibadah dan tuan-tuan tengok kemudian uh, kita kata macam eh, ini ucapan yang terlontar daripada orang yang tidak memahami nama Allah dan sifat-sifatnya serta sifat perbuatan Allah mereka tidak memahami syariat dan hukum ini merujuk kepada uh, ada sebahagian ahli sufi yang mereka uh, berzikir dengan lafaz mufrad uh, ada bahasnya ada dibahaskan dia berzikir dengan lafaz mufrad ni ada para ulama sudah bahaya dah tuan-tuan sekalian zikir lafaz mufrad ni kan kalau kita tengok dalam para uh, ilmuan kena ahli sufi ni dia lebih suka kepada dia ini disebut oleh uh, <coughs> uh, seorang tokoh ulama eh. beliau mengatakan bahawa golongan sufi ni membahagikan zikir ni ada tiga. Uh, ada tiga tuan-tuan. Pertama, zikir umum. Yang kedua, zikir khusus. Yang ketiga, zikir khusus khusus. Uh, no. dia ada khusus-khusus lah. Kan, zikir umum ni ialah untuk orang, -orang awam lah. Zikir hak penuh lah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Kan, zikir yang penuh. Zikir khusus ni ialah zikir khas ni ialah merujuk kepada zikir uh, menyebut Ha, is, uh, kita katakan isim tunggal. Ha, Allah, Allah, Allah. Itu zikir, orang panggil Martabak uh, martabat khusus bagi ahli sufi. Ha, kira sederhana lah kalau siapa duk zikir Allah, Allah, Allah ni. Ha, martabat yang ketiga iaitu zikir dengan menggunakan domer sahaja. Ha, seperti huwa ataupun hu, hu, hu. Isim domer orang panggil. Kata ganti ya. Hu, hu, hu. Ini martabat di sisi golongan sufi yang paling afdal di sisi mereka. Ini siapa kata ni? Bukan saya kata anak Syekh Abdul Razak Al-A'bad. Ya, yang dikarang, yang ditulis dalam kitab Fiqhul Adi'ya wal Azkar. Ha, saya ada kitab ni. Ah, ha, ni kitab ni. Bukan? Ha, Dr. Abdul Razak Al-A'bad Rahimahullah Ta'ala dalam kitab Fiqhul Adi'ya wal Azkar. Kitab ni, kita kata menghimpunkan hadis-hadis ataupun doa-doa, zikir-zikir, doa-doa yang zikir-zikir yang berasaskan Quran dan Sunnah. Nana, ada cerita. Ada tiga. Jadi kita nak tengok hang ni macam mana. Kan, kata nak ikut Nabi dan sebagainya. Tapi, kan, dari sudut pengamalannya, tak sama dengan apa yang ditunjukkan oleh Nabi kita SAW. Tengok sahabat Nabi ada tak zikir macam tu. Nak nak tahu tanda ada ada ataupun tidak sahabat Nabi zikir macam tu ataupun tidak, ia akan dinukilkan dalam kitab-kitab tarikh. Dalam kitab, -kitab Al-Isabah, al Ilam Al-Muaka'in, Taqribut Tahdi, Tahdi Butahdi -tahrib oleh Al-Mizi. Semua akan dicerita. Lafaz-lafaz zikir tersebut oleh para ulama tarikh kita. Tapi tak disebut. Yang hanya disebut ialah golongan-golongan sufi. Nah, itulah yang paling afdal di sisi mereka. jadi, kita ikut sunnah. Quran sunnah. Tentu sekalian tak sesat dah. Nah, itulah. Itulah promosi kita. Itulah anjuran kita supaya nah, kita jangan mentakwil agama mengikut kefahaman akal kita. Mesti yang mengikut kepada Quran sunnah dan ulama yang mengutamakan. Wallahu subhanahu wa ta'ala jadi takat itu dulu kot ha, insyaAllah uh, jika ada soalan daripada tuan-tuan uh, saya buka soalan lah insyaAllah pertemuan akan datang nanti kita akan masuk bahagian yang kedua ni muka surat 23 ha, jadi uh, kita akan bahas lah ha, berkaitan dengan isu yang kedua ha, berkaitan dengan kita uh, kitab Al-Manarul Munif ni sama ada zikir ni subhanallah ni subhanallah bihamdi ala khalqi wa radha nafsi wa zina ta'arjihi wa midada kalimatih yang kata ada hadis kelebihan kalau tu, tuan-tuan tengok pada muka surat yang awal tu. Ha, nanti kita akan bahas bagaimana Al-Imam Ibn Qayyim al jawziyah mengupas hadis kelebihan zikir ini. Wallahu a'lam. Jadi saya buka soalan lah kalau ada persoalan daripada tuan-tuan sekalian. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. saya nak tanya berkenaan dengan ayat nombor 2 Al-Mukminin. Okey ian luwakum maksud dekat sini untuk menguji kan ya yeah, ya yeah. okey dalam surah al anfal ayat ke 17 hmm. waliyu lial mukminin yang ni pun sama juga ke untuk menguji ataupun yang ni uh, dia ada maksud lain lagi macam membinasakan ke hmm surah apa tadi? Surah? Uh, surah Al-Anfal ayat 17. Wal yub mu'minina minhu bala'an hasana. Inna Allah sami'un alim. Dekat sini hmm. tafsir dia kata membinasakan. Untuk membinasakan. Hmm. Okey, itu asalnya ya. Antara dua ayat ni ya. Eh. Ha, nak tahu uh, maksud uh, hmm ayat ni okay. Okay. liub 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 wa liub ah ah ya wa liub li al mu'minina uh. min wubala'an hasana inallaha yeah. samiuun alim ya maksud dia okay, sama baik. ke dengan uh, liub liab liab luakum ni okey okey baik baik okey terima kasih dah soalan uh, daripada tuan lah. okay, uh, kalau kita tengok pertama sekali soalan pertama surah al-mulk tadi ni seperti mana kita bahas tadi ni liab luakum ayyukum as dia berko merujuk kepada Allah akan berikan ujian. Kan? Allah Allah berikan kepada kita kehidupan ini merujuk kepada ujian. Ujian ini banyak. Ya, sama, ada, sama ada ujian dari sudut ketakutan, seperti mana dalam surah Al-Baqarah kan. Uh, pada ketakutan, nyawa, harta benda. Itu juga merujuk kepada liya beluakum. Kalau saya tengok dalam tafsiran para ulama tafsir, uh, liya beluakum ni, uh, kata Al-Imam, sekejap saya tengok ni lah. Saya dah buat carian sebentar tadi. Dia beluakum ini merujukkan ini disebut oleh al Imam ibn Kathir dalam tafsir Quran Al Aziz jilid yang ke-8. Uh, beliau mengatakan bahawa iaitu merujuk kepada liya' uh, sabarokum. Nah, baca mana kita perhadapan dengan ujian-ujian yang Allah tu ujianlah mereka ujianlah fa yadhuru ayyuk ayyukum lahu ayuhan nas supaya Allah nak tengok di kalangan hamba Allah ni ataupun manusia ni sama ada dia redha ataupun uh, dia berpaling dengan ujian tersebut ada orang ni Allah bagi ujian tapi dia semakin jauh dengan Allah kan wala yadhub ada orang semakin dia Allah bagi ujian dekat dia semakin dekat uh, itu itu maksud dia surah al-mu namun bagi ayat yang uh, tuan sebut tadi ni فَلَمْ تقتلوا فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم وما إِذْ إذ وَلَكِنَّ اللَّهَ الله هرم الْمُؤْمِنِينَ مِنْهُ منه بلاء حسنا Okay, Allah buat demikian untuk membinasakan mereka dan untuk memberi kemenangan kepada orang-orang mukmin. Jadi maknanya ujian merujuk kepada hal ini merujuk kepada kalau kita ini kena tengok asbabun nuzul lah kan. Nanti kena kena spesifik ayat ni kalau kena kalau nak tengok lebih lebih lanjut lah. Jadi ia juga merujuk kepada ujian yang Allah berikan kepada orang mukmin ni merujuk kepada orang kafir ya menyerang mereka, membunuh mereka. Ya. Jadi mereka sabar, dan Allah berikan kemenangan. Uh, nah, uh, ini ujian wali-wali ni merujuk kepada uh, orang-orang musyrik menyerang mereka. Jadi orang mukmin sabar dan Allah berikan kemenangan uh, kepada orang-orang mukmin. Wallahu a'lam. Tapi kalau rasa Masa di sini ayat 17 ni pun sama untuk menguji juga. Ya. Oh, sebab dalam al-Quran dia tulis untuk membinasakan itu yang jadi keliru hmm. tu. Kadang-kadang hmm. ha, ah kadang-kadang tafsiran apa buat tafsiran maksudnya kadang-kadang apa yang panggil makna tu kita tengok dalam bahasa Melayu eh bahasa Indon ke apa kan. Itu ya kita kait dengan bahasa kita kan tu jadi pening sikit. Hmm. Kita tengok Baik. keseluruhan teks ayat itulah. Wallahualam. Terima kasih. rekod tay. Yes, salam wahai. Saya cikgu Rashid ni mana baru ni. Ya ya. Jadi uh, tentang apa malam mudah yang banyak, banyak banyak apa pahala tu yang ada buku tu. Ah saya cuma nak bagi tahu di sini ada Maulana pun ada buat video ni. Amalan oh, mudah asyik. yang banyak pahala ni. Jadi kalau ustaz dah tengok mungkin boleh komen sikitlah. Dan kemudian yang kedua ni tentang minggu depan, tu zikir tu. Adikir uh, zikir subhanallah wa bihamdih ada dah ke dan sebagainya tu. Uh, kalau boleh Ustaz komen hari ni juga sebab ini memang amalan saya lah. Lepas salat subuh. Antara zikir dan sebuah lah. Dan saya dah tanya dua Ustaz dan dua-dua Ustaz tu kata sahih lah. Kalau boleh Ustaz bagi komen hari ini lah hari ni. Sebelum minggu depan kan. <laughs> kalau kata Terima yang ni tak wala. saya nak tinggal lah. Okey, pertama sekali terima kasih sekali no. nanti saya tak tengok saya tak abri video Maulana Asri kupas tentang amalan uh, sedikit nah. Saya tak pasti ada nak tengok balik. Okey, tak apa. Yang kedua secara ringkaslah. Secara ringkas sebab nak tunggu sesi depan panjang sangat. Nantilah saya cerita secara ni. Cuma zikir ni sahih. Okey, zikir ni sahih, dia punya fadilat dia, Yang tu dulu. Ha uh, kita nak sebut nanti dia masuk perbahasan sanat dan sebagainya nanti ikut nah, pertemuan akan datang walaullah alam. Cuma Imam Ibn Qayyim al ni datangkan uh, hadis ni dan dia syarahkan setiap perkataan noh lagi maknanya kita lagi dia dia anjurkan uh, hadis-hadis yang diceritakan fadilat sahih kemudian disyarahkan kepada kita kefahaman supaya zikir yang kita amalkan itu uh, uh, berasaskan kefahaman nah, penghayatan dan tadabbur. Um. Wallahualam itulah secara komeng yang ringkaslah. Nanti insya-Allah kita akan bahas di sudut kita kata sudut ikhbari ya, sudut kita kata uslub insya'i ya, nanti Imam Ibn Qayyim akan bahas lah itu Allah Allah memang boleh amal Ustaz sah ya boleh diamalkan lah. boleh diamalkan betul hadis ni hadis yang okay. sah Allah Allah okay. terima kasih ustaz baik baik sama uh, kalau tak ada saya nak ada satu soalan lagi Okey, sila okay. silakan. Tentang ucapan Allahumma salli ala Muhammad. Jadi masa Ustaz lupa Ustaz sebut ni apa ni apa salawat ni lah. Saya nak tanya tentang penggunaan ni lah bila digunakan sebab <coughs> kalau kita kata pergi dukun lah Bomo yang bagi ayat penawar dan lah, sebagainya apa, aa, antara yang disuruh ialah sebelum tu baca tiga kali lah salawat Nabi sebelum minum sebagainya. Jadi uh, betul ke amalannya sebegitu? Hmm selawat oh, oh, dia seperti macam apa bertawasul dengan nabi lah ini ini, ini apa pandangan saya sajalah okey uh, pertama sekali merujuk kepada selawat ni ini anak wallah ana nadhatun uh, ana punya wajah tun saya punya wajah saya punya pendapat pendapat saya okey apabila melihat kepada selawat ni dia mesti tauqifi pertama sekali kan saya, yang tadi saya, cikgu sebut tadi tentang sadina apa sahaja kita ulang sikit lah uh, selawat ni merujuk kepada zikir dan zikir ni adalah tauqifi tauqifi ni mesti datang daripada Quran dan hadith dan uh, selawat ini kalau kita tengok dalam beberapa riwayat-riwayat hadith ya riwayat imam muslim ya lafaz selawat tu ialah Allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad ya Begitu juga lafaz salat uh, salawat Ibrahimiyah yang diriwayatkan oleh Imam Muslim, Bukhari Muslim, itulah selawat. Yang dikatakan lafaz selawat itulah selawat. Adapun selawat-selawat yang kita kata hari ni macam-macam selawat tu kita kata itu pujian. Ha, pujian ha, kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ha itu dulu saya nak kena respon ha. ada kata selawat apa selawat ha, selawat apa selawat, selawat. macam-macamlah kan jenis-jenis selawat tu dinamakan selawat sekeras itu adalah pujian saja bukan kata sebab. kalau selawat itu ialah mesti kena ada dalil dari quran dan hadis Nabi itu pertama yang kedua uh, boleh ataupun tidak mungkin saya, apa yang saya faham dalam isu ini ialah uh, membuat membuat air penawar kan betul ke air penawar kan uh, masa hmm. nak minum betul tak uh, biasanya dia akan ada di, uh, uh, selawat tiga kali dia kata malam ni bagi saya kalau kata dia melakukan amalan tersebut tanpa meletakkan kata-kata satu fadilat-fadilat -fadilat tertentu, saya tidak ada menjadi masalah. Ha, tidak ada menjadi masalah. Tetapi kalau dia kata, baca tiga selawat ni, ada kelebihan-kelebihan tertentu, ayat ni boleh menyebabkan kita jadi cerdik dan sebagainya, hasil daripada tiga dan sebagainya, ha, itu ha, kena tengok kembali. Okay, sebab nak tentu ataupun tidak, mesti kena ada dalil. Itu. Ha, sebab tu kalau bincang geng-geng orang yang belajar ilmu hadis ni, dalil lah. Ha, nah, jadi macam tu. Jadi, Secara umumnya boleh ataupun tidak? Boleh. Kalau tanya pendapat saya. Bukan kata tak boleh langsung. Boleh. Tapi kalau dia tetapkan macam tu, mesti kena tiga kali, sekian-sekian. Kalau tidak, tak mujarab lah, apa sebagainya. Saya rasa itu mesti kena datangkan nas. Dan dah dalil. Nah Sebab, uh, ada sudut perbahasan air penawar sekalipun, uh, semua kita tahu berkaitan hadis, berkaitan dengan uh, sahabat Nabi yang pergi kan, di satu tempat, kemudian uh, ada seorang mengadu sakit dan sebagainya. Sahabat baca surah Al-Fatihah, kemudian ambil, ambil sedikit kita kata sagu hati lah kot ha? sagu hati kemudian dia rasa risau dia jumpa Rasulullah, Rasulullah betul ke apa yang aku buat ni? kata betul Ada ha, sebagian para fukohak membahaskan kata boleh ha? untuk mengubati tersebut tetapi uh, kita katakan bahawa uh, jangan sampai kita kata berniaga uh, dengan dengan hal tersebut, hari ni kan uh, kismis pun nak dibaca dengan 30 juzuk pula kan ayat Quran dibaca dengan 30 juzuk ayat tu daripada 2 ringgit jadi sampai 20 ringgit kan tu kan uh, jadi dia jadi macam satu peniagaan pula kan? sahabat Nabi tak buat apa macam tu selepas-lepasnya uh, jadi kita kena tengok hal-hal tersebut Allahu hmm. Lanj lanjutan sikit lagi ustaz ya, uh, ya. tadi bila Ustaz lupa tadi tu Ustaz baca selawat ni dan saya pun biasa dengar juga lah sebelum ni Ustaz-Ustaz naik pun tu Uh, salah satu kalau masalah masalah lain lah. Contohnya kita senok. Tanda jauh lagi ke? Senok. Kita senok perut contohnya. Okey perut. Tanda tu jauh lagi. kita bersalawat dalam kereta contohnya. Bolehkah dalam keadaan yang macam itu kita bersalawat? Kita baca selawat. Bila hadapi masalah lah. Menghadapi masalah lah. No. Kalau macam tadi Ustaz lupa kan? Ustaz lupa sekejap. Si Ustaz ha. Maksudnya ada masalah lah. Masalah lupa. Kalau masalah lain, Contoh menjadi macam senak lah, senak perut oh, atau kita selawat. Uh, oh tu orang saya tak pernah dengar lah. Uh, ada orang buat macam tu, orang nak bagi tahan dia punya ni dah selawat tu. <laughs> no. Wallahualam. Um, saya, tak pasti, saya, tak, saya tak tahu macam mana nak, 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 nak jawab. Cuma uh, mungkin dia kadang-kadang dia pakai dalil-dalil umum kot. No? Dia pakai dalil-dalil umum kemudian dia kiahkan dengan uh, dengan berselawat. Kan? Wallahualam hmm. saya pun tak tahu macam mana ni kan. Tetapi kalau lupa ha. memang boleh lah. Kalau kita lupa, kita baca selawat. Ha? Saya, pernah kita membuat eh, saya pernah membuat pembacaan lanjutan berkaitan dengan kalau kita lupa ni apakah lafaz yang paling afdal untuk kita sebut. Ia lafaz menyebut kalimah Allah. La ilaha illallah. Kan kalimah tauhid. Kemudian barulah selawat. Ha, maksudnya tauhid dulu. Dan la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. itu di antara Uh, kita kata lafaz yang kita kata afdal yang paling terbaik lah untuk kalau kita lupa kita sebut hal tersebut. Adapun kalau selawat, selawat pun boleh pun tak ada masalah. Kan? Uh, okay. Cuma hari ini ada orang bila dia selawat, kadang-kadang dia selawat tak kena bertempat dia. Allah Allah kan? Kita nak kata kan, waktu ceramah ke apa ke, dia waktu tu kadang-kadang saya ada parti bila dia selawat tu ceramah, dia selawat separuh. Allah Masalih. Kemudian dia, my point, kemudian dia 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 syarah balik kan kemudian selawat tu tak habis jadi saya kira kan Kita kata, bukan kata ni, tapi kalau nak selawat, selawat bagi Abu dan ada tempat-tempat dia. Ha, nah? Ha, begitu. Jadi, kadang-kadang amalan-amalan yang dilakukan oleh kadang-kadang asatizah kita ni, perlu kita kena tengok balik yang mana satu yang kita kata tepat dan kena dengan tempat dia. Seperti mana contoh hari ni, Uh, ada amalan yang lepas solat isyak selalu orang duk baca surah al kan? Tuntut imam dia edarkan uh, apa risalah untuk baca surah al-mu. Kita kata bukan salah. Tetapi kita kata baca surah al-mu ni yang dituntut oleh sunnah ialah yang dituntut oleh sunnah ialah uh, sebelum tidur. Ya sebelum tidur sebelum nak tidur lepas maksudnya lepas-lepas surah al-mu tu kerana seolah-olah so, para nabi nak ajar kepada kita bahawa kita tidur dalam keadaan ha, dialik dengan pengkhabaran tentang akhirat syurga dan neraka. Ha, kita lepas hari syak dan tak tahulah lepas tu tengok TV lah apa semua tak menepati kehendak yang diajurkan untuk membaca sebelum tidur tu surah surah al muqtub ha, jadi saya kena kata bahawa bukan kata tak boleh secara mutlak tetapi mana satu yang lebih kita kata mendekati uh, yang dituntut oleh oleh sunnah itu sebenarnya. Wallahu a'lam. Ala. Uh, ah. tak, tentang tentang baca surah Al muluk tu ini pengalaman saya lah video tiga masjid memang ada ustaz lepas sembahyang asar diedarkan apa macam kertas lah kata yang dilaminate tu uh, masuk so baca surah al-muluk lah tapi saya tak saya tak nak ikut lah sebab saya tak dapat lagi apa dalil yang mengatakan boleh tu jadi saya tak, saya tak ikut lah terus hmm. saya dan pergi lah jadi ustaz penerangan ustaz ini memang uh, kena dengan tindakan saya lah sebelum ni <laughs> Allahualam. Terima kasih Ustaz. Baik sama-sama, barakallahu fiik. Ustaz minta maaf tadi tadi saya tersilap kata waliul lial ni membinasakan. Uh, ada pembetulan di sini. Sebenarnya maksud dia dia tulis memberi kemenangan waliul lial mukminin. Memberi kemenangan kepada orang mukmin. Ha. Jadi maksud dia sama ke dengan yang al-muk tu? Al-muk untuk mem, uh, menguji kan? Ke ataupun uh, perkataan waliyub liya